Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di penghujung bulan Zulkaedah ini. Kita diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama kita meneruskan perbincangan kita berkenaan dengan pembahagian dan juga pengurusan pusaka. Ya. Kalau tuan-tuan dan puan-puan masih ingat, pada pertemuan kita yang lepas kita membincangkan pewarisan anak-anak, termasuklah kedudukan anak angkat dalam harta seorang bapa angkat, bagaimana kedudukan dia, ya. Dan kita telah pun membincangkan, ya, iaitu anak merupakan waris yang biasanya mewarisi bahagian yang paling banyak sekali berbanding dengan waris-waris yang lain, ya. Ini bertepatan dengan fitrah manusia. Fitrah manusia yang cintakan anak-anak, yang cintakan keturunan beliau, lebih daripada orang lain, ya. Anak perempuan contohnya, jika beliau seorang sahaja, maka beliau akan mendapat 1/2. Jika anak perempuan seorang ataupun dua orang ataupun lebih, mereka akan berkongsi sebahagian 2/3. Ya, bahagian 2/3 tu akan diambil oleh dua atau lebih anak perempuan. Dan ini menunjukkan bahawa anak-anak ni sentiasa mendapat bahagian lebih berbanding dengan waris-waris yang lain. Jika anak bersama-sama dengan anak perempuan bersama-sama dengan anak lelaki, anak perempuan akan mewarisi pewarisan bersama-sama anak lelaki dengan mengambil asabah, iaitu baki, ya. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala telah pun menetapkan formula pewarisan anak perempuan dan anak lelaki ni, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayain, iaitu anak lelaki akan mengambil dua bahagian anak perempuan. Dan kita telah pun berbincangkan berkenaan dengan hikmah di sebalik formula ini, ya, kenapa anak lelaki mendapat lebih daripada anak perempuan dan apakah tanggungjawab kita dalam dalam melaksanakan perkara ini, ya. Dan kita juga telah membincangkan satu perkara, iaitu bagaimana jika sekiranya anak-anak ni bersetuju untuk pembahagian sama rata. Dah bincang, kan? Saya rasa saya bincang, kan? Al-Quran telah menetapkan formula sedemikian, kan? Dan akhirnya anak-anak ni bersetuju untuk menggunakan pembahagian sama rata, tiada perbezaan antara anak lelaki dan anak perempuan. Adakah ianya dibolehkan? Ya, ianya dibolehkan di bawah satu tajuk khusus dalam pusaka, iaitu takharush, iaitu permuafakatan, ya, permuafakatan ataupun bertolak ansur antara satu sama lain. Tapi ianya mesti dilakukan dengan syarat-syarat yang ketat supaya tidak timbul fitnah di kemudian hari, ya. Dan kita juga telah membincangkan berkenaan dengan anak angkat, ya. Walaupun anak angkat ini merupakan praktis yang dijalankan turun-temurun oleh masyarakat kita, di mana ada ketikanya ibu dan bapa angkatnya lebih menyayangi anak angkat tersebut berbanding dengan anak kandung. Ada keadaan, ya, apabila anak angkat ni lebih berjasa, ya, kepada ibu dan bapa angkat daripada anak kandung, ya. Tetapi mereka tetap tidak boleh mewarisi kerana tiada sebab. Sebab-sebab pewarisan itu tidak dipenuhi. Ada dua sebab pewarisan. Pertamanya adalah dengan sebab perkahwinan,
supaya suami dan isteri boleh mewarisi antara satu sama lain. Yang keduanya adalah dengan sebab hubungan darah. Anak angkat tiada hubungan darah kecuali anak saudara. Dia diangkat anak saudara dia menjadi anak angkat. Nah, itu lain. Tapi dalam keadaan biasa anak angkat tiada hubungan darah, maka tidak boleh mewarisi. Sayangnya ibu dan bapa angkat kepada anak angkat ini, nak beri sedikit harta kepada anak angkat ini, boleh melalui instrumen lain, iaitu hibah dan juga wasiat. Bukan pusaka, ya, bukan faraid. Sebab pusaka tiada tempat pewarisan bagi anak angkat. Itu yang kita telah bincangkan pada pertemuan kita yang lepas. Wallahu a'lam, sama ada tuan-tuan dan puan-puan masih ingat ataupun tidak, itu yang kita dah bincangkan. Jadi pada malam ini tuan-tuan dan puan-puan, kita akan meneruskan perbincangan kita berkenaan dengan seorang lagi, ya, seorang lagi waris, iaitu bapa, ya, ataupun ayah, ya. Dahulunya kita dah membincangkan ada 6 jenis waris yang dinamakan sebagai waris dominan ataupun waris utama. 6 ni adalah kerana mereka sentiasa boleh mewarisi dalam semua keadaan. Tiada siapa yang boleh menghalang mereka daripada pewarisan. Siapa mereka? Suami, isteri, bapa, ibu, anak perempuan, anak lelaki. 6 orang ni. Waris yang lain, adik-beradik contohnya, datuk contohnya, anak saudara contohnya, cucu contohnya, kan, mereka kadang-kadang boleh mewarisi, kadang-kadang tak boleh mewarisi, bergantung kepada keadaan. Tapi 6 ini confirm boleh mewarisi, ya. Cuma jumlah pewarisannya bergantung kepada keadaan. Baik, pewarisan bapa malam ni insyaAllah, ya. Sebelum kedatangan Islam di zaman jahiliah di Mekah ketika itu, ya, pewarisan dimonopoli oleh anak lelaki. Ya, dimonopoli oleh anak lelaki. Apabila adanya anak lelaki, maka waris yang lain tidak boleh mewarisi. Ya, apabila adanya anak lelaki, bapa tidak boleh mewarisi. Cucu tidak boleh mewarisi. Adik-beradik tak boleh mewarisi. Yang perempuan, ibu, isteri, anak perempuan, adik perempuan, semua ni tak boleh mewarisi. Dan ianya, kerana ianya dimonopoli oleh anak-anak lelaki, ya. Di zaman jahiliah, bapa tak boleh mewarisi. Cuma ada satu cara sahaja di zaman jahiliah ni bapa boleh mewarisi. Ada dua cara, ada dua keadaan. Ada dua keadaan bapa boleh mewarisi zaman jahiliah. Pertamanya apabila si mati meninggal dunia tanpa anak. Dia tak ada anak lelaki, maka bapa boleh mewarisi. Pertama. Yang keduanya adalah apabila anak yang meninggal itu buat wasiat. Buat wasiat memberikan sebahagian daripada hartanya kepada bapa. Barulah bapa boleh mewarisi. Ya. So dalam keadaan biasa tak boleh. Ya, tak boleh mewarisi di zaman jahiliah. Ya. Baik. Di permulaan Islam, ketika itu belum ada lagi hukum-hukum berkenaan dengan pusaka, belum ada lagi. Ya. Islam dia memperkenalkan satu step dahulu, satu langkah dahulu, kan, sebelum adanya hukum pusaka yang kekal, iaitu dengan Allah menurunkan dalam surah Al-Baqarah ayat 180, ya, iaitu a'udzubillahi minasyaitonir rajim, kutiba alaikum idza hadar ahadakumul maut in taraka khairanil wasiyatu lil walidaini wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Ketika itu, ketika ni ingat, ketika itu belum ada lagi hukum pusaka, ya. Ketika itu kan Allah Subhanahu Wa Taala mewajibkan. Ayat dia kutiba. Kutiba ni dalam bahasa usul fiqhnya furida, iaitu diwajibkan. Diwajibkan ke atas kamu apabila kamu menghampiri mati, supaya kamu membuat satu wasiat untuk kedua ibu bapa kamu dan kaum kerabat kamu, kan, kaum kerabat kamu, yang ianya merupakan satu kewajipan bagi seorang yang bertakwa. Wajib ketika ini.
dibenarkan. Ayat ini cuma sebut liluar lidain, ya, iaitu kedua ibu bapa kamu. Tak sebut waris-waris yang lain. Waris-waris yang dirangkumkan dalam wal akrabin, kaum kerabat kamu. Ya, kaum kerabat kamu. Ketika ini buat wasiat kepada ibu bapa wajib. Ya, wajib ya. So dengan cara itu, ibu bapa yang sebelum ni zaman jahiliah tak terima sesen pun daripada pewarisan harta pusaka anak-anak, kali ini merasai hak pewarisan. Kerana apa? Kerana diwajibkan. Ya, diwajibkan melalui instrumen wasiatlah. Diwajibkan semua orang Islam membuat wasiat ketika itu. Ya, baik. Kemudiannya turunlah ayat-ayat pusaka, iaitu pada tahun ketiga hijrah. Ya, ketiga hijrah, dengan turunnya ayat pusaka ini, maka jumhur ulama, jumhur ni maksud dia majoriti, ya, jumhur ulama, ya, berpandangan, ya, bahawa hukum wasiat ini tidak lagi menjadi wajib. Ya, kerana apa? Kerana telah turun ayat pusaka yang memberikan hak pewarisan kepada waris-waris, termasuklah bapa. Ya, termasuklah bapa. Dalam bab usul fiqh, dalam ilmu usul fiqh, ia dinamakan sebagai nasih wa mansuh. Nasah wa mansuh. Orang Melayu cakap nasah wa mansuh. Kan, bahasa usul fiqh nasih wa mansuh, iaitu ayat yang kemudian yang turunkan dia membatalkan hukum ayat yang terdahulu. Jadi dengan turunnya ayat ini, maka dengan turunnya ayat pusaka, maka kewajipan ini telah pun diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala mengikut pandangan jumhur ulama. Ada sebahagian ulama lain berpandangan kewajipan ini diangkat, dibatalkan dengan hadis Nabi. Dengan hadis Nabi, iaitu inna Allah qad a'ta kulladhi haqqin haqqah fala wasiyata liwaris. Allah Subhanahu wa ta'ala pun menetapkan hak warisan kepada waris-waris yang berhak, maka tiada lagi wasiat kepada para waris. Ya, sebagian ulama kan mengatakan bahawa ianya dinasahkan oleh hadis ini. Ya, cuma sebagai ulama mengatakan dinasahkan oleh ayat pusaka tadi. Jadi dah tak wajib dah buat pusaka, buat wasiat kepada, kan, kepada kaum kerabat, termasuklah ibu bapa. Baik. Sebelum kita pergi kepada hak pewarisan, ya, hak pewarisan ni kita tengok dahulu. Ya. Siapa bapa yang mewarisi? Siapa ni kita cakap bapa-bapa ni, bapa yang macam mana? Kan, bapa yang macam mana, ya? Dalam konteks masyarakat kita ni, tuan-tuan, jarang-jarang bapa mewarisi anak, jarang-jarang. Jarang sangat. Kan? Biasanya bapaklah mati dahulu. Itulah fitrah. Ya, itulah fitrah. Kan? Jadi jarang-jarang bapa mewarisi si anak, melainkan anak itu mati muda, meninggal dunia dalam keadaan muda, sama ada disebabkan oleh sakit ataupun kemalangan. Dalam keadaan biasa jarang-jarang. Tetapi dalam masyarakat kita banyak berlaku ibu mewarisi si anak. Terutamanya kalau anak tu anak lelaki, dan ibu tu dianugerahkan umur yang panjang, anak mati dahulu, maka ibu boleh mewarisi si anak. Ha, ibu biasa, tapi bapa ni jarang-jarang boleh mewarisi si anak, ya. Tetapi ada hukum berkenaan dengan pewarisan bapa ni. Baik. Siapa bapa yang boleh mewarisi? Pertamanya adalah, kan, bapa tersebut mestilah daripada perkahwinan yang sah. Anak itu daripada perkahwinan sah antara bapa dan ibunya. Kalaulah tiada perkahwinan, tak ada perkahwinan, anak itu lahir, buat ujian darah, buat ujian DNA, sah anak tu, budak tu anak kepada lelaki tu. Tetapi disebabkan tiadanya pernikahan yang menghalalkan perhubungan, maka mereka tidak boleh mewarisi antara satu sama lain. Anak tu tak boleh mewarisi bapa, bapa pun tak boleh mewarisi
si anak. Yang keduanya, iaitu bapa tersebut mestilah bapa kepada anak yang sah taraf. Yang tadi itu lahir luar nikah memang tak sah taraf, tak boleh mewarisi. Yang keduanya adalah anak itu lahir, mestilah lahir sekurang-kurangnya 6 bulan selepas perkahwinan. 6 bulan selepas perkahwinan, 7 bulan, 6 bulan setengah, 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan, 10 hari anak tu lahir, maka anak tu anak yang sah taraf. Kalau anak tu lahir kurang daripada 6 bulan, mengikut pandangan jumhur ulama termasuklah mazhab Syafi'i di sini, maka anak itu walaupun lahir selepas perkahwinan tetapi dianggap sebagai anak yang tak sah taraf. Kerana tempoh mengandung yang diiktiraf dalam Islam adalah sekurang-kurangnya 6 bulan untuk membolehkan anak itu dinasabkan kepada bapanya. Yang ketiga, ya, anak tersebut bukan terhasil daripada kes di mana bapa mengambil sumpah li'an. Apa itu li'an? Ya. Li'an ini dia berlaku dalam dua keadaan. Contohnya apabila seorang lelaki menuduh isterinya melakukan zina. Isterinya menafikan. Pertama. Yang keduanya, dia tak tuduh isteri buat zina. Dia tuduh, anak ni bukan anak aku. Anak ini bukan anak aku. Dia secara tak langsung menuduh isteri dia buat hubungan dengan lelaki lain menghasilkan anak tersebut. Dia tuduh isteri dia buat zina, tak ada bukti, tak ada bukti konkret. Dia syak-syak contohnya kan, dia dengar-dengar contohnya. Isteri tu menafikan. Menafikan. Jadi bila timbulnya pertuduhan sebegitu, sudah tentulah, sudah tentulah pernikahan itu, rumah tangga itu telah pun terjejas. Dah terjejas dah, tuduh menuduh dan sebagainya, kepercayaan dah tak ada dah. Ya. Kepercayaan dah tak ada dah. Hukum asal, hukum asal bagi orang berzina, hukuman dia ada 100 kali sebat. Wazaniyatu wazani fajludu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. 100 kali sebat. Hukum asal bagi orang yang menuduh tanpa bukti qazaf adalah 80 kali sebat. Wallazina yarmunal muhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati syuhada fajliduhum 80 jaldah. 80 kali sebat. Tapi inilah konteks suami isteri. Konteks suami isteri ada special program special antara mereka. Maka apabila tiada jalan keluar, ini menuduh, ini tak mengaku dan sebagainya, tak ada jalan keluar, maka disarankan satu jalan keluar iaitu mengambil sumpah li'an. Mengambil sumpah li'an. Mengambil sumpah li'an. Macam mana suami ambil sumpah li'an? 4 kali menuduh isterinya melakukan perbuatan maksiat tersebut. Sumpah kali kelima mengatakan bahawa jika sekiranya beliau akan berbohong, tidak benar, tidak benar, maka laknat Allah datang kepadanya. Yang kedua dia, selepas itu isteri itu akan mengambil sumpah menafikan tuduhan suami tersebut. 4 kali ambil sumpah. Yang kelimanya, ya, yang kelimanya dia bersumpah bahawa dia akan diterima laknat. Dia akan menerima laknat jika sekiranya apa yang tuduh oleh suami itu benar. Ini sumpah laknat. Ini sumpah laknat. Dalam Islam, sumpah laknat ini sahaja. Sumpah li'an itu sumpah laknat. Ini sahaja, tak ada. Konteks lain tak ada sumpah laknat yang lain. Kecuali dalam satu kes tu, satu kes apa, mubahalah tu. Dan konteks lain tak ada. Kan, tak ada sumpah laknat lain, ya? Itu orang kita salah faham. Baik. Apabila proses sumpah tersebut telah pun diambil, maka hakim akan memutuskan membubarkan perkahwinan di antara mereka. Tak boleh berkahwin selama-lamanya antara mereka kemudian hari. Anak tersebut tidak boleh nasabkan kepada bapa. Dan apabila berlakunya kematian selepas itu,
anak tak boleh mewarisi bapa, bapa tak boleh mewarisi si anak. Nah, itu daripada proses li'an, ya, sumpah li'an, ya. Baik, bapa yang mewarisi mestilah bapa kandung, bukan bapa tiri, bukan bapa angkat, bukan bapa susuan. Mesti bapa kandung yang ada hubungan darah dengan si mati. Ya. Okey. Baik. Hak pewarisan bapa ini dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah An-Nisa ayat yang ke-11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa li abawaihi, bagi ibu dan bapa. Likulli wahidin minhumas sudus, setiap mereka akan mengambil 1/6 mimma tarak, daripada harta pusaka kamu. In kana lahu walad, jika sekiranya si mati tersebut ada anak, si mati tersebut ada anak, maka ibu dapat 1/6, bapa mendapat 1/6. Fa in lam yakun lahu walad wa rasahu abahu fa li ummihi thuluth, jika sekiranya si mati tak ada anak, maka ibu akan mengambil 1/3 dan bapa secara mafhumnya akan mengambil baki, ya, akan mengambil baki. Ini sahaja ayat ataupun hak pusaka yang dinyatakan, kan, di dalam, kan, di dalam Al-Quran. Ya. Baik, saya nak guna buat-buat. Kita tunjuk pun. Ah. Ya, silakan. Tentang li'an tadi. Ya, ya. Anda kata suami tak ada nak buat jenakan li'an, adakah hana tu otomatik jadi sah? Baik, asal dia adalah sah. Asal hukum adalah sah. Kecuali dia menafikan. Tetapi kalau suami tu dah buat tuduhan, dia dah buat tuduhan dah. Tapi dia tak nak ambil proses li'an tu. Ya, maka sebenarnya dia dah boleh dikenakan hukuman qazaf. Li'an tu nak selamatkan dia daripada hukuman qazaf. Ya. Kalau dia tak nak ambil, sebenarnya dia boleh dikenakan hukuman qazaf dah. Contoh macam ni, saya dengar cerita lah. Rambut saya dulu, seorang pada rupa dia tentera Jepun, dapat anak. Tapi anak tu, bapak pun malah nak panjang cerita. Jadi anak dia, begitulah, adakah dia. Wih, menarik kes ni. Menarik kes ni. Ha. Pada zaman Jepun, seorang wanita diperkosa oleh tentera Jepun dan hasilnya dapat anak. Ha. Lepas tu si suami, si isteri tersebut, cerita tu keluarga tahu lah, tapi suami tak nak panjang cerita. Tak nak panjang cerita, dia terima je anak sebagai anak dia. Ya, yeah? Macam tu. Baik, pada zaman dulu dia ada satu perbincangan lagi ya, berkenaan dengan nasab anak ni, iaitu apabila si bapa tu mengiktiraf anak tu sebagai anak dia, kan, walaupun wanita tu dirogol, kan, contoh dirogol, kan, tapi kita tak pasti 100% pada ketika itu bahawa anak tu adalah anak tentera Jepun itu ataupun anak si ayah tu, kan. Apabila bapa tu dia iktiraf, bahasa Inggeris dia acknowledge, ya, dia iktiraf bahawa anak tu anak dia, maka hukum mudah je, dia lebih dah iktiraf, kita terima je, kan, kita terima je macam tu, ya. Ha, kecuali sekarang ni lain, sekarang ni dah sampai tahap kita boleh buat ujian, ya, ujian darahnya, ujian DNA ni untuk memastikan perkara ni dengan tepat, kan. So, jadi bila dia mengaku macam tu, kita anggap dia anak dia lah. Anak dia, kalau dia meninggal apa semua, mewarisilah sebagaimana biasa, kan. Ada satu kes di zaman saya tak pasti zaman Nabi ke zaman sahabat, ya? Dia cerita dia gini tau. Sahabat ni, dia, isteri dia melahirkan anak, banyak-banyak anak dia. Kebetulan anak kali ni dia gelap kulitnya, dia cerah, isteri dia cerah.
kali ni anak tu dapat anak gelap. Jadi dia pun mengadulah. Saya tak ingat dia mengadu pada Rasul ke dia mengadu pada Sayyidina Umar. Saya tak ingat ketika itu dia mengadu. Saya rasa dia mengadu pada Rasul, saya rasa. Dia mengadu kan. Macam mana ni kan, dia syak, dia tak sure tu macam anak aku ke tak aku ke kan, nampak kulit lain. Kan, lepas tu dia ditanyalah. Rasul tanya kat dia kan, kamu ada unta tak? Ada. Kan, unta Arab ni biasa unta yang mahal tu unta merah. Unta merah tu unta yang first class tu ya. Kamu ada unta tak? Ada. Kan, unta kamu warna apa? Warna merah, warna putih. Kan, ada tak? Ya, ada tak ketikanya unta kamu ni melahirkan unta hitam? Ada, ada. Ada, walaupun unta tu, unta-unta jenis ni, tapi sekali ada juga anak dia warna hitam. Kenapa? Kemungkinan datuk nenek dia, datuk nenek unta tu, keturunan dia atas tu, kemungkinan ada yang bergenetik hitam. Kan? Ha, begitu juga dengan yang ini dia cakap. Eh? Dia berkias lah, analogi. Eh? Kan? Begitu juga yang ini, kemungkinan natuk moyang kita ni ada yang berkulit hitam. Itu genetik dia tu depresif sehinggalah sekarang ni baru ditimbul balik. Nak kata apa? Nak katanya bahawa Islam sentiasa bersangka baik, sentiasa bersangka baik jika sekiranya tiada bukti-bukti menunjukkan sebaliknya. Sentiasa bersangka baik, ya? Kan? Tapi kalau tak puas hati juga, sekarang ni lah kita sekarang tak puas hati juga, buat dunia DNA lah. Kan, dia asyik memendam perasaan je kan, memendam perasaan je sampai tak aman rumah tangga, sikit-sikit ukit, sikit-sikit perli, sikit-sikit sindir kan, nak selesaikan buat DNA. Lepas tu bila buat DNA tu kena terima lah, sama ada positif ke negatif ke, mana-mana pihak kena terima lah. Itu sekarang ya. Baik, boleh ya. Baik, bapa ya. Dalam ayat yang kita baca tadi tu ya, dinyatakan bahawa wali abawahi likulli wahdin minhum as-sudus, iaitu 1/6. Ya, 1/6. 1/6 ini merupakan satu bahagian yang sederhanalah. Bukan yang kecil sangat, bukan besar sangat, maka yang sederhana. Sebab bahagian-bahagian besar diambil oleh anak-anak biasanya, ya. 1/6, ya. Dinyatakan dalam Al-Quran bermaksud apa? Bermaksud bapa ni merupakan waris fardu, ya, waris fardu yang mana haknya dinyatakan di dalam Al-Quran 1/6. Pada masa yang sama, hukum faraid ni kita ada waris asobah. Waris asobah. Apa itu waris asobah? Waris asobah ni ialah waris lelaki, waris yang akan mengambil baki. Kita kira-kira ada baki, maka baki ni akan diambil oleh seorang waris yang terkuat. Dia akan mengambil baki. Itu nama dia waris asobah. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi formula, iaitu alhiqul faraidu bi ahliha fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakari. Iaitu kamu beri hak pusaka kepada mereka yang dinyatakan dalam Al-Quran. Sebab ada waris yang Al-Quran tak nyata, tapi ada hak pusaka, ya, melalui hadis Nabi dan sebagainya, kan. Jadi cara dia kita bagi kepada waris yang berhak ini, ada baki tak? Bila ada baki akan diambil oleh waris asobah yang terkuat, akan ambil baki itu. Ya, baik. Kita akan tengok, kita akan buat sikit pengeraan, ya. Baik. Pertamanya adalah 1/6. 1/6 hak seorang bapa, iaitu 1/6. Okey. So kita akan tengok contoh dia, bapa, ibu, dua anak lelaki. Ya. Yeah. Kita ada bapa, ibu, dua anak lelaki, dua cucu lelaki, dua saudara lelaki. Contohnya, okey, bapa, ibu, dua anak lelaki. Okey. Dua cucu lelaki, dua saudara lelaki.
bapa apabila si mati ada anak, bapa akan mengambil 1/6. Ayat tadilah. Ayat tadi. Wali abawahi likulli wahidin minhuma likulli wahidin minhuma sudus kan in mimma tarak kan mimma tarak. Ayat tadi ya. Ibu akan mengambil 1/6. Dua anak lelaki akan mengambil asabah. Ya, anak lelaki akan mengambil asabah. Cucu lelaki dihalang daripada pewarisan oleh si anak. Anak ada lagi, cucu tak dapat. Logiklah. Sebab cucu jauh sikit, anak dekat dengan si mati. Saudara lelaki, saudara ni maksudnya adik-beradik. Adik-beradik si mati pun dihalang daripada pewarisan. Dua yang menghalang dia. Pertama sekali, anak lelaki menghalang adik-beradik daripada mewarisi. Bapa pun boleh halang adik-beradik daripada mewarisi. Ya? Maka ibu ambil 1/6, bapa ambil 1/6, bakinya adalah berapa? Berapa baki? 4/6. 4/6, ya, 4/6 ataupun 2/3. Dibahagi sama rata. Dua anak lelaki bagi sama banyaklah. Bahagilah dua. Jadi setiap orang akan mendapat 2/6 ataupun 1/3. Ya, setiap anak lelaki. Boleh. Okey. So kita ubah sikit. Kita ambil yang sama juga, ibu dan bapa ada. Sekarang ni kita ambil dua anak perempuan. Anak lelaki tak ada. Dua anak perempuan. Dan kita ada dua saudara lelaki juga. Ya. Kita tukar ya, anak lelaki tukar anak perempuan. Bagaimana keadaan dia? Ibu akan mengambil 1/6. Dua anak perempuan akan mengambil 2/3. Dah banyak tu ya. 2/3 saja anak perempuan ambil. 1/3 akan dikongsi oleh semua waris-waris yang lain. Ya. Saudara lelaki ni akan dihalang daripada pewarisan oleh bapa. Bapa akan halang. Sebab tu saya cakap tadi tu, saudara adik-beradik ni, kedudukan ni tak tentu. Kadang-kadang dapat, kadang-kadang tak dapat. Kan, sebab dia bukan waris utama. Bapa ni, dia akan mengambil 1/6 sebagaimana ayat yang tadi tu. Tetapi disebabkan bapa ini merupakan waris asabah yang kedua terkuat selepas anak lelaki. Anak lelaki waris asabah paling kuat, yang keduanya adalah bapa. Ya, maka bapa akan mengambil asabah jika ada. Ha, ya? Jika ada, bapa akan mengambil asabah. Kalau ada, kalau tak ada, tak ada lah. Ha, pengeraan dia macam tu. Jadi kalau ada pun, dia kena had 1/6 sahaja. 1/6 campur. Maksudnya, dia boleh jadi lebih lah. Dia boleh jadi lebih. Jadi, cara nak kira dia, kita kena dapatkan dahulu berapa asabah ni. Kod-kod ada, kod-kod tak ada, ya. So kita tengok, kita ada 3, kita ada 6, maka pembawahnya adalah 6. 1/6, 1/6. 3 × 2 = 6, 2 × 2 = 4. Maka asabahnya adalah kosong. Asabahnya adalah kosong, ya. Maksudnya bapa akan mengambil 1/6, ibu 1/6, maka dua anak perempuan akan mengambil 4/6. Bahagi sama rata di antara anak perempuan, kan? Setiap seorang akan mendapat 1/3. Boleh faham kali ni? Boleh faham ya? Okey. Kita ambil seterusnya.
bapa, ibu, siapa? Dua anak perempuan, seorang anak lelaki. Kita buat susah sikit kali ni. Dua anak perempuan, seorang anak lelaki. Bila anak lelaki, kalau ada cucu, semua tak cucu-cucu, semua tak dapat. Kalau ada adik-beradik, semua-semua tak dapat. Tak payah letak lah. Adik-beradik lelaki ke, adik-beradik perempuan ke. Bila ada anak lelaki, bila ada bapa, semua tak dapat. Okay, ini saja. Ini saja. Okay. So, bapa dan ibu. Bapa dan ibu apabila anak ada, dia anak lelaki ni terus mengambil 1/6. Dua anak perempuan, tadi kita cakap 2/3 kan. Kalau tak ada anak lelaki, bila ada je anak lelaki, dia tak jadi macam tu. Anak lelaki akan tarik, anak perempuan ni akan mengambil asobah. Kan? Mengambil asobah di mana formula 2-1 terpakai. Dua bahagian kepada anak lelaki, satu bahagian kepada anak perempuan. Lizzakari mislu hazun unsayayin. Faham ya? Setakat ni boleh ikut. 1/6 untuk bapa, 1/6 untuk ibu. Bakinya adalah, bakinya adalah 4/6. 4/6 ya, asabah ya. Baki 4/6 ya. Jadi macam mana cara nak pecahkan 4/6 ini kepada anak lelaki dan anak perempuan? Macam mana ya, ikut formula ni lah. Dua bahagian anak lelaki, satu bahagian anak perempuan. Dia ada banyak cara pengiraan. Cuma saya akan tunjuk satu cara yang mudah dan tepat insya-Allah. Baik. Itu satu cara. Itu cara-cara kalau bagi 4 dalam keadaan ni dia tepat. Tapi dia bila dia dah berubah, ada 3 anak perempuan, ada 7 anak lelaki, jadi dia tak kena dah. Kalau itu tepat. Okey. So satu cara adalah kita tengok ya. Seorang anak perempuan dia ada 1 bahagian. Dua anak perempuan 2 bahagian. Seorang anak lelaki 2 bahagian. Maka keseluruhannya adalah, keseluruhan adalah 4 bahagian. Bagi anak lelaki yang 2 bahagian daripada keseluruhan. Seorang anak lelaki 2 bahagian daripada keseluruhan bahagian 4 kali dengan asabah. Maka dapatlah 1/3. Untuk seorang anak perempuan, ini 2 bahagian untuk 2 anak perempuan. Seorang anak perempuan 1 bahagian daripada keseluruhan kali dengan asobah. Dapatlah 1/6 untuk seorang anak perempuan, 1/3 untuk seorang anak lelaki. Boleh? Nak tengok contoh lain? Okey, tak apa. Kita ubah. Kita ubah bilangan biar nampak dia susah sikit. Okey, berapa anak perempuan? Ha? 4 anak perempuan. Okey, anak lelaki? 5. Lelaki 2. 3. Nak berapa? 3. 4. 4 juga. Ramai kerja 5 lah. Okey, okey, 3. Ya. Eh? Biar nampak nampak susah sikit kan, kerja ramai anak. Okey. Dia tetap sama. Oh, masuk waktu dia. Campur-campur. Boleh ya? Boleh terus ya? Okey, dia tetap sama 4/6 ni untuk kesemua. Dia tak lari, ya, tak lari. Untuk semua mereka. Ya.
Jadi ikut formula tadi, seorang anak perempuan satu bahagian, empat anak perempuan empat bahagian, seorang anak lelaki dua bahagian, tiga anak lelaki enam bahagian, keseluruhan 10 bahagian. Seorang anak perempuan satu bahagian daripada keseluruhan bahagian kali dengan asabah. Seorang anak lelaki dua bahagian daripada keseluruhan kali dengan asabah. Maka dapatlah jumlah dia, iaitu berapa nak bagi? 2, 3, iaitu 2 per 30, 1 per 15. Betul? 2 2 3, 10 kali 3, 30, 1 per 15. Anak lelaki ya, kita bagi, iaitu 4 per 30, 2 per 15. Ini kan double share ni, double share, 1 per 15, 2 per 15. Setiap seorang, setiap seorang akan mendapat. Lepas tu kali dengan jumlah pusaka. Jumlah pusaka berapa? 500,000. Kalilah dengan 500,000, gunalah kalkulator, dapatlah jawapan berapa dia dapat. Okay. Itu yang kedua. Yang ketiganya adalah, jika sekiranya si mati tak ada anak. Kalau si mati tak ada anak, terus kita bagi dekat bapa ini asabah. Yeah? Terus kita bagi asabah. Betul, ibu kita buat. Okay. Terus bagi asabah. Katakanlah ada bapa, ada isteri. Bapa, isteri, tak ada anak, ada adik-beradik lah, dua saudara lelaki, dua saudara perempuan. Ya? Yeah? Lelaki perempuan. Macam mana? Bukan saudara tu tak lelaki perempuan. Ah, yelah, kita tulis dulu. Kita letak ibu sekalilah, sekalilah. Tak apalah ibu. Ibu. Ibu ya. Baik. Isteri, bila tak ada anak, isteri mendapat 1/4. An-Nisa 12. An-Nisa ayat 12. Kan? Ibu, disebabkan dengan kehadiran adik-beradik ni, ibu mendapat 1/6. Bapa, bila tak ada anak, bapa terus mendapat asabah. Adik-beradik ini dihalang daripada pewarisan oleh bapa. Tak dapat. Tak dapat ya. Sebab bapa ni, saya kata tadi tu, adalah waris asabah yang terkuat selepas anak lelaki. Tadi tu ada anak lelaki. Bila ada anak lelaki, bapa tak boleh ambil asabah. Bapa akan mengambil 1/6. Sekarang ni anak lelaki tak ada. Bila anak, bila anak-anak tak ada, maka bapa akan mengambil asabah secara terus, ya, secara terus. Jadi pengiraan dia adalah 6 dan 4. Jadi pembawah dia ada 12. Ibu 1/6 bersamaan dengan 2/12. Isteri 1/4 bersamaan dengan 3/12. 3 campur 2 adalah 5. Maka balance dia adalah 7/12 diberi kepada bapa. Boleh faham? Boleh? Boleh faham? Jadi itulah pengiraan ya. Itulah pengiraan pusaka bapa ya, bapa. Walaupun dalam masyarakat kita ni, bapa jangan jarang boleh mewarisi, tetapi kaedah dia dinyatakan dalam Al-Quran, diceritakan oleh Nabi kepada kita bagaimana cara nak buat apabila bapa tu boleh mewarisi. Ya.
Jadi ada soalan tak? Ada berapa minit yang berapa minit kita ada ni? 2-3 minit kita ada ni. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada soalan, apa-apa soalan sebab berkait dengan apa yang kita bincang ataupun yang tak berkait tapi berkaitan dengan pusaka lah, kalau-kalau ada nak tanya silakan. Kalau laki ni bercerai tapi dalam reka suami mati, saya tak tahu. Okey, suami isteri bercerai, lepas tu dalam iddah suami meninggal dunia, layak tak isteri mewarisi? Pertama sekali kita tanya, cerai ni cerai apa? Raji'i ke ba'i? Talak satu ke talak dua ke huluk ke talak tiga ke fasakh? Dia ada jenis-jenis, jenis-jenis ya. Dia ada talak raji'i sebab hukum dia lain-lain. Talak raji'i, talak satu dan talak dua. Talak, talak ni iaitu suami melafazkan. Ya. Yang keduanya kita ada ni talak raji'i. Yang kedua talak ba'in. Ba'in sughra. Sughra. Talak ba'in sughra ni iaitu contohnya huluk. Huluk. Contohnya fasakh. Huluk tahu kan? Huluk tebus talak. Tebus talak apabila isteri tersebut, permintaan daripada isteri untuk dia lepaskan, dia sanggup untuk memberi sedikit sagu hati kepada suami. Atas pemberian tersebut, suami melafazkan. Itu huluk tebus talak. Fasakh adalah dua-dua pergi mahkamah, mahkamah yang bubarkan perkahwinan. Itu fasakh. Itu fasakh. Ya, dan ada lain, selain itu ada lain. Yang ketiganya adalah ba'in kubra. Ba'in kubra ni talak, tiga talak, tiga talak ba'in kubra kan. Yang ini boleh rujuk, talak satu talak dua kan, apabila dilafazkan isteri menjalani tempoh iddah. Tempoh iddah dia adalah tiga kali suci. Senang contoh, tiga bulan lah. Tiga bulan ya. Tiga bulan. Tiga bulan. Ada iddah. Bila nak iddah ni, suami boleh rujuk pada isteri bila-bila masa dan tempoh iddah. Dan suami bertanggungjawab memberi nafkah, makan, minum, pakai, tempat tinggal dalam tempoh tiga bulan ni. Wajib. Ba'in sughra, iddah dia sama juga. Tiga kali suci juga. Tapi tiada hak rujuk. Tak boleh nak rujuk. Rujuk ni mudah dia. Apabila suami tu melafazkan kepada isteri dia, rojak tuki, aku rujuk kepada kamu. Isteri tersebut setuju, daftar ke mahkamah, selesai. Tak payah akad baru, tak payah mahar baru. Yang ini tak boleh rujuk. Tak boleh rujuk. Nak bersama semula. Boleh. Akad baru. Akad baru, mahar baru. Yang ini ba'in kubra tiga kali tetap kena iddah juga, tapi tiada hak rujuk selama-lamanya. Sehinggalah proses-proses yang rumit-rumit tu berlaku, barulah dibolehkan bersama kan? Tiada hak rujuk. Iddah ada tapi tiada hak rujuk. Bahasa kita Cina buta lah. Bahasa kita kan, bahasa Arab dia tahlil. Tahlil kan ha, ya? Okay. Ya? Jadi itu nak tanya tu, dia bercerai tu ini ke ini ke ini? Kalau dia bercerai tu ini, talak satu dan talak dua dia bercerai, lepas tu sebulan lepas tu suami meninggal dunia kan, disebabkan dalam tempoh iddah ini mereka masih lagi dianggap sebagai suami isteri kerana suami kena bagi nafkah kepada isteri, maka ada hak warisan. Suami mati, isteri yang dicerai itu ada hak warisan. Isteri mati, suami yang menceraikan itu ada hak warisan. Itu sahaja. Kalau bercerai kat sini atau bercerai kat sini, iddah ada tapi hak rujuk tak ada. Ya, maka meninggal kat sini
tiada hak warisan walaupun kematian berlaku dalam tempoh iddah. Ha, ya? Boleh ya? Sebab tu kita kena tanya, dia bercerai tu bercerai jenis apa? Kalau bercerai jenis ni boleh, kalau bercerai ini dan ini tak boleh. Ada soalan lain? Ada. Ha. Okey, ada kalau orang bapak tinggal tapi bapak ni orang kaya. Dia hantar anak pergi overseas. Anak tu tukar agama di sana. Boleh tak buat anak tu mewarisi harta? Bapak kat Malaysia, anak dekat US. Hantar belajar kat sana. Hantar belajar tengok-tengok tukar agama kat sana. Murtad lah. Murtad ya, confirm, murtad tu confirm ya, confirm murtad. Ayah meninggal dunia kat Malaysia, boleh tak anak tu mewarisi? Ya, salah satu daripada halangan pewarisan adalah berlainan agama. Kalau waris tersebut berlainan agama dengan si mati, iaitu orang Islam, maka waris tersebut tak boleh mewarisi orang Islam walaupun dia tu anak si mati. Tak boleh ya? Tak boleh. Jadi tak dapatlah mewarisi ya? Walaupun walaupun di balik Malaysia nak ziarah ayah dia meninggal dunia, belum nak ziarah dia ayah dia meninggal dunia, di balik kat Malaysia, lepas tu waktu pembahagian pusaka dia bertaubat kembali kepada Islam, tak boleh juga mewarisi. Ya, katakanlah meninggal dunia 1 Januari. Ini meninggal dunia ya. Meninggal dunia 1 Januari. Proses bagi pusaka ni dia ambil masa. Dia ambil masa, kadang-kadang berbulan-bulan, kadang-kadang bertahun-tahun. Katakanlah 6 bulan. 6 bulan 7 bulan. Kata 7 bulan ya. Baru selesai pusaka, bagi pusaka. Kan. Bila ayah dia meninggal, dia murtad. Tapi bila dia balik tengok ayah dia meninggal dunia, apa semua diinsah balik kan. Sebab dulu murtad suka-suka ikut kawan. Bila balik ni dah dapat hidayah semula, dia pun masuk Islam kat sini, kembali pada Islam, taubat 195. Waktu bagi pusaka tu dia dah Islam. Dia dah Islam dah. Kan. Tapi kita tengok bila tarikh dia meninggal tu, apa agama dia? Maka bila bagi pusaka, dia tetap tak dapat, tetap tak dapat mewarisi walaupun dia dah bertaubat kembali kepada Islam. Kerana kita tengok waktu dia meninggal tu, apa agama dia? Ini pandangan jumhur, termasuklah mazhab Syafi'i kat sini. Ada satu pandangan minoriti, iaitu pandangan mazhab Hambali. Dengan mazhab Hambali, dia agak lembut sikit, iaitu sebab cerita ni tak ada dalam Quran, tak ada dalam hadis Nabi. Maksudnya dia kembali kepada Islam sebelum pembahagian kan? Nabi kata agama waktu meninggal, tapi bila dia balik, dia taubat, dia Islam sebelum pembahagian, tak ada dalam hadis Nabi, tak ada. Ini ijtihad para ulama. So mazhab Hambali kata, kalaulah dia bertaubat sini sebelum tarikh pembahagian, maka dia boleh mewarisi. Kerana apa? Kerana ini boleh menggalakkan beliau kembali kepada bertaubat, kembali kepada Islam. Nah, ini pandangan minoriti lah, mazhab Hambali sahaja. Mazhab yang lain semua kata tengok agama waktu kematian. Lain agama tak ada lah, tak ada hak warisan ya. Nah, sebab mereka berpegang kepada hadis Nabi secara direct, la yarisul muslimul kafira walal muslimul la yuslimul kafirul la yarisul muslimul kafira walal kafirul muslimah. Iaitu orang Islam tak boleh mewarisi orang bukan Islam, orang bukan Islam tidak boleh mewarisi orang Islam. Mereka mengambil hadis tu secara direct, iaitu pada tarikh kematian. Ha, itu pandangan jumhur termasuk mazhab Syafi'i. Boleh ya? Boleh.
So boleh kita berhenti? Ada soalan lain? Kau ibu ada soalan? Ha. Okey, soalan terakhir. Silakan. Simpanan apa tu? Untuk pasien. Okey. Tapi kita kena bayar. Okey, soalan dia adalah seorang anak ni dia tumpang nama ayah. Buka satu akaun. Buka satu akaun, akaun koperasi. Ya, yeah, akaun koperasi di mana anak ni menyumbang. Dia anak yang bayar. Anak yang bayarlah, masuk akaun tu duit anak lah, bukan duit ayah. Okey. Okay. Lepas tu okey, itu dulu ya, itu dulu yang khairat kejap ya kan, itu dulu. Okey. Kemudian ayah meninggal dunia. Lepas tu duit tu duit siapa? Duit pusaka ke duit anak? Itu soalan kan? Itu soalan ya. Okey. Baik. Pertama sekali kita kena tengok niat. Anak tu masa dia buka akaun atas nama ayah tu, apa arrangement dia orang? Adakah anak ni bila buka nama, buka akaun atas nama ayah tu, dia nak beri duit kepada ayah? Dia menyumbang tiap bulan, dia nak beri duit kepada ayah. Ataupun arrangement antara dia orang nak tumpang sahaja. Ha, nak tumpang sahaja. Bukan, bukan nak beri, nak tumpang sahaja. Tengok arrangement antara dia orang. Baik. Secara kasarnya, secara kasarnya, pertama sekali kita tengok akaun tu milik siapa. Kalau akaun tu milik ayah, maka kita anggap duit tu duit ayah lah. Melainkan kalau ada side agreement, kan, persetujuan tepi, kan, tepi antara mereka, kan, maksudnya duit ni sebenarnya duit anak, guna nama ayah saja, ada berdokumen, kalau boleh bersaksi, contek lah. Kan, itu lain. Ha, itu lain, maksudnya ayah meninggal dunia, duit tu bukan pusaka, duit tu milik anak tersebut. Ya, so kita tengok dia punya niat, kita tengok dia punya persetujuan antara mereka. Ya, kalau tak ada persetujuan itu, kan, contohnya macam ni lah, anak dengan ayah saja, tak ada saksi lain. Bila meninggal dunia, akaun nama ayah, anak-anak lain akan anggap ini harta pusaka lah, kan, harta pusaka. Jadi anak ni kata duit tu duit dia, tak ada saksi, tak ada bukti, maka kita akan pegang bahawa itu adalah harta pusaka. Nah, sebab itulah kalau nak buat macam tu, kena ada side agreement bersaksi, barulah kita boleh support kita punya claim. Eh? Yang keduanya adalah berkenaan dengan khairat. Ayah tu meninggal dunia, dapat khairat. Jadi khairat tu siapa punya? Khairat tu siapa punya? Pusaka ke bukan? Khairat itu diberikan kepada peserta akaun, ya, pemilik akaun yang meninggal dunia. Sebab dia meninggal dunia, khairat masuk. Ya, khairat masuk. Khairat ini bukan duit si mati, tapi duit daripada sumber lain. Ya, maka bila khairat masuk, kan, diberi kepada keluarga terdekat, maka ianya bukan pusaka. Keluarga terdekat ni biasanya diberikan kepada isteri, ya, isteri ataupun penama kepada akaun tersebut lah, kan, ya. Ia bukan pusaka, dia boleh digunakan untuk tujuan-tujuan yang lain, tak semestinya untuk bagi pusaka. Nak bagi ikut pusaka pun boleh, tak ada masalah, kan. Anak yang bayar, tapi biasanya pertama sekali khairat dia beri kepada isteri. Kalau isteri masih ada, dia beri kepada isteri dulu, kan. Tapi lah kalau ikut persahaman dia orang, perjanjian dia orang, maksudnya dia bukan pusaka, boleh lah dia ambil. Boleh. Tapi cara pembahagian tu dia akan beri kepada isteri dulu. Kalau isteri tak ada, boleh bagi kepada anak-anak. Okey, boleh. Okey, kita berhenti sini tuan-tuan. Alhamdulillah kita dah selesai membincangkan berkenaan dengan pewarisan anak. Kita akan sambung perbincangan kita dengan topik yang lain pada pertemuan kita akan datang. Saya doakan perbincangan kita yang sedikit pada malam ini, yang ringkas pada malam ini, memberi sedikit kefahaman lah
memberi sedikit manfaat kepada kita semua, kan? Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.